Kalau hari raya ni banyak kedai makan tutup and member tak buat apa house, ha, bolehlah buat sendiri ayam kurma dekat rumah. Okay, first tumis 3 biji bawang merah, 4 ulas bawang putih, kulit kayu manis, 3 bunga lawang, 3 buah pelaga dengan 3 bunga cengkih. Tumis kejap, lepas tu korang masukkan 7 sudu rempah kurma yang dah dicampur dengan air. Ni tumis kejap sampai dia naik bau lah. And then kita masukkan seekor ayam yang saiz besar, sebab tu kurma aku guna banyak tadi. Ha, lepas tu kita masukkan garam dulu untuk bagi jadi seasoning. And then kita masukkan air sampai dia tenggelam. Okay, lepas tu masukkan ubi kentang and then korang adjust seasoning tu balik, letakkan gula, garam and also ajinomoto secukupnya. And then tunggulah sampai ubi kentang tu lembut, selembut-lembutnya. Bila air dah kering sikit, barulah masukkan satu kotak kecil santan. Lepas tu kacau-kacau dah nak siap, letakkan bawang merah and also lada hijau nak bagi decorate. Lepas tu kita boleh rasa-rasa dulu tengok okey ke tak. Sedap, ada rasa ikan. Okay, lepas tu boleh hidang dengan nasi ujang panas yang aku buat hari tu. Bolehlah makan di hari raya nanti kalau in case banyak kedai makan tak buka. Selamat hari raya.